galing. Nasi-shirley ka. Biyay lang tagi. Nususus, sebelum pergi? Moon dah nak datang. Moon mana moon? Sun. Tu. Sun lah sayang. Tu. Mana? Oh yeah, oh betul lah moon dah nak pergi. Kan dia dah tak ada. Oh moon lah sayang. Pantai. Your bag? Your water? Kain solat dia semua dalam bag. Makanan dia apa? Ada roti semua eh. Pandai cabut sendiri. Okay, Susan kat mana? Pandai. Okay. Tak suka pakai stocking. Okay, faster ya. Alright. Okay, ambil botol sayang. Botol sayang.